aku tanya Nabi habaq Nabi pi Baitul Maqdis, Nabi balik. Nabi pi Baitul Maqdis, Nabi balik. Malam semalam. Aku tanya Nabi, kalau lagu tu cuba angkat kaki kanan, Nabi angkat. Aku tanya Nabi, cuba angkat kaki kiri, jangan jatuh kaki kanan. Nabi kata dia tak boleh buat. Dia suruh mai tanya hang jawapan. Saidina Umar kata, tunggu saat. Dia masuk dalam. Masuk dalam, terap dia bawa keluar pedang, zap dia bagi tengkok kawan tu, terkulai jatuh kepala, mati. Keluarga dia mai tanya, ni arwah tunggu dia tu Harun cerita kami. Kami dengar, saya duduk ada belah kanan dia, duduk tengah tu, kata pai punggah kawan ni pergi jumpa Saidina Umar buat apa? Dalam banyak manusia, dah tahu dah kawan ni orang paling last kita nak jumpa. Pergi jumpa awal-awal. Keluarga dia mai, kawan kata, Umar, Nabi suruh dia mai tanya jawapan ke hang, bukan duk tala tengkok, duk suruh hang pergi tebah. Saidina Umar kata, ni kalau Nabi yang pergi Baitul Maqdis balik cerita dekat dia, dia tak percaya. Aku yang tak pergi cerita dia nak percaya. Suatu hari, kita mula nah. Suatu hari ketika mana Nabi SAW menyampaikan dakwah baginda, tiba-tiba datang Abu Jahal. Abu Jahal masuk menghadap Nabi, dia kata, Muhammad, hari ni aku nak minta hang tolong buat kat aku satu benda. Selama ni kami tak minta benda, hang yang buat sendiri. Contoh, kalau nak ambil Nabi tengah semayang dekat Kaabah, tengah semayang sujud, Abu Jahal pi nak pijak kepala Nabi, tengkuk. Sebab Abu Jahal habaq kat kawan-kawannya, hang tengok Muhammad sujud, dia sujud depan Kaabah, aku nak pi jijak tengkuk dia bagi patah dia. Elok dia pi tu saja, dia nak jijak saja, rasa macam ada orang tolak dekat dia. Dia lari pi kat kawan dia. Kawan dia kata, tadi sembang kemah sangat, ha ni awak tak bijak, nampak macam nak tumbang. Dia kata, dalam hadis Nabi sebut, Nabi kata, kalau dia letak tengkuk aku ni, dia letak kaki dia, bukan pijak, letak ni, dia tak ada lagi, dia baru nak pergi nak jijak, dia macam nak turun, dia lari. Sebab dalam satu riwayat kata dia ada nampak 2 ekor harimau ada dengan Nabi, dia jadi takut. Dalam riwayat yang lain kata, Nabi sebut dalam hadis, kalau dia pijak tengkuk aku, bukannya pijak patah tu, letak kaki, malaikat akan koyak badan dia macam mana kita koyak retah. Depa minta tak Nabi buat? Tak, dia jadi sendiri. Lagi Abu Lahab, bila Abu Lahab hina Nabi, tabaka ya Muhammad, celaka hang Muhammad, atas sebab ni ke hang kumpul kami nak bagi tahu suruh sembah Tuhan hang, celaka Muhammad. Abu Jahal kata, Abu Lahab kata, maka Allah turun ayat tabat yada abi lahabin watak. Celaka Abu Lahab, memang Abu Lahab celaka sebelum Abu Lahab meninggal selama 6 bulan. Mana confirm masuk neraka 6 bulan sebelum mati. Mana duk semayang tu duk baca tabat yada abi lahabin watak. Geram isteri Abu Lahab, nama dia Ummu Jamil. Ummu Jamil pi suatu hari nampak Sayyiduna Abu Bakar tengah beristirahat di bawah bayang-bayang Kaabah, dan sebelah Abu Bakar ada Nabi SAW sedang rehat-rehat duduk situ. Ummu Jamil bawakan batu di sebelah tangannya, berjalan dalam keadaan bengis, dia jalan garang, dia cengir, dia pi sampai depan Abu Bakar. Kira Abu Bakar duk target dah ni, kira kalau tak punggai Nabi, punggai aku. Sampai depan Abu Bakar, Abu Bakar tengah lepak dengan Nabi. Wahai Abu Bakar, ya, mana Rasulullah? Mana Muhammad? Abu Bakar heran, Muhammad ada sebelah aku. Abu Bakar kata, apa siapa cari Muhammad? Ni, hang nampak batu ni? Batu ni kalau aku jumpa Muhammad, aku punggai kat dia. Pasal apa? Pasal dia duk hina suami aku. Tabat yada abi lahabin watak. Dia duk hina suami aku, duk jajar kat semua orang, kata suami aku celaka, aku duk bakar dia kat api neraka. Aku jumpa dia, aku punggai dia dengan batu ni.
Abu Bakar kata, tak apa. Dia ambil dengan batu-batu tu, dia beralah habis. Abu Bakar buat muka confused. Nabi tu ada sebelah, takkan hang tak nampak? Nabi tahu Abu Bakar duk buat lagu tu. Nabi kata kat Abu Bakar, Nabi kata apa? Bukankah Allah Ta'ala sebut, فَإِذَا قَرَأْتَ الْقُرْآنَ جَعَلْنَا بَيْنَكَ وَبَيْنَ الَّذِينَ لَا يُؤْمِنُونَ بِالْآخِرَةِ حِجَابًا مَسْتُورًا. Siapa baca Quran, Allah akan jadikan di antara dia dengan orang yang tak beriman dengan hari akhirat satu hijab, orang tak boleh nampak dia nak buat jahat. Dia tak nampak Nabi dia ada sebelah. Mereka minta kan Nabi buat lagu tu? Tak. Nabi buat sendiri. Dia jadi sendiri. Jadi hari ni Abu Jahal kata, Muhammad, hari ni kalau selama ni mukjizat yang hang buat sendiri, kami tak minta. Tapi hari ni aku sendiri nak minta hang buat. Kalau hang boleh buat, maka kami akan iktiraf hang sebagai rasul. Nabi kata, betul, bagi tahu ke aku apa yang hang nak buat. Baik, sebahagian ulama bila syarah yang ni, ulama sebut kata apa? Para sahabat punya takut. Sebab apa? Bila Abu Jahal kata, kali ni kami minta, kalau hang boleh buat, kami percaya dengan hang. Sahabat kata apa? Kami takut mereka minta Nabi jadi anak ayam. Lepas tu masuk dalam telur ayam, mereka jijak bagi pecah telur tu. Mana seriau nak minta apa ni, pelik sangat ni. Maka Abu Jahal kata, kita tak boleh buat dalam ni, kita kena buat dekat luar. Orang kata kalau nak gaduh, kita gaduh kat luar. Bawa keluar. Abu Jahal kata, hang nampak tak bulan ni Muhammad? Kalau hang boleh belah bulan ni dua, kami percaya kat hang. Tu, tak mau. Orang bahasa kita kata tak mau minta belah bulan. Kalau boleh belah bulan, kami percaya kat hang. Nabi kita, malaikat doa ada. Malaikat kata, Muhammad, isyaratkan tangan kamu. Nabi kita isyaratkan tangan, Nabi belah bulan. Bulan yang mengambang itu terbelah dua. Ayat dia kita dah baca dah tadi. Iqtarabatis sa'atu wansyaqqal qamar. Bulan dibelah. Hadis daripada Anas bin Malik ada banyak hadis. Lebih kurang ada 3-4 orang yang meriwayatkan hadis ni. Hadis sahih semua. Nabi isyaratkan tangan Nabi, Nabi belah bulan tadi. Bulan terbelah dua. Pum. Tak cukup lagu tu. Nabi isyaratkan tangan Nabi, satu pecahan bulan pergi di sebalik bukit sebelah sana, satu lagi pecahan bulan pergi ke sebelah sini. Nabi isyaratkan balik bulan tadi bercantum. Cantum tadi Nabi tanya ke Abu Jahal, macam mana? Percaya ke tak percaya? Abu Jahal kata, nanti dulu. Dalam perjalanan ni ada satu rombongan. Kalau hang buat sihir, orang tang sini mesti akan kena bohong. Tapi kalau orang dalam perjalanan, dia tak boleh kena bohong. Pasal dia tak duduk sekali. Silap mata ni, orang depan ni, orang jauh tak boleh. Maka, dia kata kita tunggu rombongan tu sampai esok. Esok rombongan sampai. Belum sempat orang Mekah pitanya, depa rombongan mai habaq kata, hampa nampak tak semalam bulan terbelah dua? Abu Jahal dengar orang tu cakap lagu tu, bila semua dah kumpul, sebab dah kata esok kita tunggu rombongan mai, kita tengok Muhammad betul tak betul, sebab semua orang nampak. Berkumpul-kumpul, belum sempat mereka tanya rombongan tu mai habaq, hampa nampak tak semalam bulan terbelah dua? Abu Jahal beralih kat Nabi kata, sekarang baru kami yakin bahawa hang adalah ahli sihir yang paling hebat. Nampak? Tak guna juga. Yang ni orang tua buah pantun lagu tadi lah, 5 perut 3 serangkai, buta perut tak ada akai. Dia ada janji lah. Dia kata kalau hang boleh buat yang kami request, bukan hang buat sendiri. Maknanya kira bukan Nabi punya trik. Nabi tak ada apa-apa, tak ada apa. Mai keluar Muhammad, keluar. Dia kata Muhammad nampak bulan nak tolong belah. Nabi kata kalau aku belah apa percaya? Dia kata kalau hang belah kami percaya. Nabi belah bulan tadi tu, bulan terbelah dua. Pindah sana, suruh cantum pula. Tanya percaya tak percaya?
Esok pula tunggu orang lain bagi persaksian. Orang lain memberi persaksian itu, kata Abu Jahal, lah ni baru kami percaya. Kata, hang ni ahli sihir hebat sungguh, orang jauh pun boleh bohong lah. Dia tetap tak nampak yang kata Nabi mukjizat. Baik, titik perbincangan. Apa pengajaran kita bagi umat Nabi sendiri? Kalau nak habaq Nabi terror, Isra' Mi'raj lagi nampak Nabi terror. Tak, kalau kita nak hitung Isra' Mi'raj lagi nampak Nabi terror. Sebab kalau kata proses membelah, Nabi Musa belah laut. Imam Syafi'i sekarang kata Syekh Fuad Kamaluddin rahimahullah sebut, kata dalam kitab dia, Syekh Fuad kata, Imam Syafi'i sebut dalam syair, kata kalau nak ikut hebat, memang hebat Rasulullah sebab Nabi Musa belah laut depan mata. Nabi kita belah bulan non jauh ke sana, laut depan mata, bulan galaksi hebat. Tapi untuk umat Nabi kita ada banyak lagi peristiwa-peristiwa lain, antaranya Isra' Mi'raj. Sebab kalau kata bulan tadi tu macam tu punya, kita nak terima akai tak boleh. Isra' Mi'raj lagilah orang murtad terus. Oh, Nabi belah bulan, ada tak tuan-tuan dengar orang keluar daripada agama Islam masa Rasulullah? Mana ada. Tapi masa Nabi Isra' Mi'raj, sahabat yang ketika itu dah masuk Islam dah dengar Nabi cerita, semalam saya pergi Baitul Maqdis, punggah. Pasal mereka duk tunggu-tunggu macam ni cerita Isra' Mi'raj. Ketika Nabi balik, kita cerita Nabi balik. Ketika Nabi sampai subuh tu, arwah Tuan Guru Datuk Haruddin sebut kat kami, dia kata masa Nabi sampai tu dah dekat subuh, nak tunjuk kata semayang ni immediately very important, Nabi baru dapat semayang tak sat, turun sebelum subuh, masuk subuh, Jibril terus jadi imam, Nabi follow belakang, terus semayang, terus syariat. Sebab tu kita bahaya kalau zaman haklah ni, apa sikit nak kaji dulu. Ni rasa kena Abu Bakar macam mana pendapat, kena kaji dulu ke lagu mana? Kita kena kaji dulu ni semayang ni, banyak sangat ni 5 waktu ni. Dah Allah kata semayang wajib untuk umat kamu 5 waktu sehari semalam, satu semayang kali 10, 5 waktu 50, sampai masuk subuh semayang terus wajib. Habis Abu Jahal semua orang kenal dia ni, jenis korek berita viral dia. Sebab okey, kenapa dia nak dapat berita viral? Dia pergi cari Nabi. Saja tanya. Pasal apa dia nak dapat berita viral? Dia pergi cari Nabi. Sebab Nabi dalam bahasa Arab, Nabi Naba berita, An-Naba berita. Betul tak? So Nabi memang menyampaikan berita. Orang baca warta berita, dia kena beruntung. Dia buat kerja yang Nabi baca, tapi dia kena jujur lah. Baca berita terpesong tak boleh lah, berdosa. Nabi maknanya penyampai berita. Binaba'il yakin, dengan berita yang yakin. An-naba, berita. Betul? Dia pergi kat Nabi nak dapat berita panas tu. Muhammad, apa story pagi ni? Nabi kan baru lepas jumpa Allah, baru dapat semayang, jumpa Nabi Adam, jumpa siapa? Langit pertama Nabi Adam, langit kedua Nabi Yahya, Nabi Isa, langit ketiga Nabi Yusuf, langit keempat Nabi Idris, langit kelima Nabi Harun, langit keenam Nabi Musa, langit ketujuh Nabi Ibrahim. Tok Wan yang Nabi sangat inspired, Nabi sangat admire,
Dia jumpa semua tu, baginda jumpa semua tu, syok Nabi. Naik pula pi Sidratil Muntaha, Jibril tunjuk pula rupa dia yang sebetulnya, tunjuk dengan sayap dia 300 kanan 300 kiri, bergemerlapan cahaya daripada Jibril. Nabi kata, ma'azama khalquka ya Jibril, aku kagum dengan ciptaan kamu wahai Jibril. Kagum Nabi tengok semua tu. Naik pula Allah bagi semayang, turun pula jumpa Nabi Musa, naik balik kurang 5, turun 9 kali tuan-tuan, macam rumah sendiri. Turun balik dengan buruk tu, muka ni tak usah cerita lah, ceria, syok. Tengok setiap lapis langit. Tuan-tuan buka kitab Munir, kitab Muniratul Musalli, halaman yang ke-13 dengan halaman yang ke-12, muka surat belah kanan. Dia kata apa? Dia kata, ketika Nabi naik tu, Syekh Dok Petani tu, Nabi nampak setiap lapis langit penuh dengan malaikat yang beribadah semayang pada Allah Ta'ala. Nabi kata, aku syok kalau aku boleh buat macam malaikat ni. Terus Allah wajib Nabi untuk semayang. Nabi jumpa semua tu, turun punya duk syok ni. Abu Jahal mai tanya, Muhammad, apa story hari ni? Tengok ceria lain macam ni. Nabi kata, saya pergi Baitul Maqdis malam. Pergi Baitul Maqdis semalam. Kemarin ni saya buat dialog kita lah nak bagi faham. Kemarin Isyak bukan duk ada dengan kami kah? Memang duk ada. Lepas tu hampir bila? Tengah malam balik baru sat-sat. Oh Muhammad, yang ni sempoi. Apa kata? Jadi kita buat cerita, kita try buat dialog. Kita buat dialog. Aku kira kawasan ni aku jaga. Makna tak ada siapa boleh dapat permit nak pergi sembang dengan orang ramai. Aku bagi hang permit macam. Nabi kita, tuan-tuan, Nabi kita sangka buruk dengan orang kah? Nabi kita satu macam punya orang, punya baik, tuan-tuan. Hang nak bagi peluang Nabi nak dakwah, Nabi mau lah. Dia kata macam ni, kita try bagi tengok, sat lagi. Boleh? Masa tu Nabi duk ada dekat Hijir. Aku panggil semua orang ramai. Aku bagi permit, hang cakap. Nabi kata boleh. Tapi dengan syarat. Apa syarat dia? Hang cerita balik kata hang pergi Baitul Maqdis. Nabi kata betul. Saya nak cerita yang tu lah. Kena dah cantik. Panggil, orang kampung semua. Mai sini dengar Muhammad ada cerita bagus mana nak bagi kat semua. Hak geng-geng semua, hak lain yang orang Islam kita syok lah, mana boleh nak berdakwah, kena ada permit masa tu. Tahu-tahu orang bagi green light. Hak geng yang Islam ni cantik ni, kalau Nabi kita drill sikit ni pakat masuk Islam semua belakang. Elok Nabi naik tu, bagi salam tu. Semalam saya pergi Baitul Maqdis, Jahanam. Awak Muhammad bercakap lagu ni pula dah. Nampak? Pakat goyang semua. Goyang. Sehingga kan arwah Tuan Guru biasa cerita kat kami satu cerita. Saya dengar cerita ni, kita jadi macam, uish, lain macam. Pasal apa? Ketika Nabi Habak kata Nabi pergi Baitul Maqdis malam tu, hak yang tanya pasal rupa, ada yang kata saya baru 3 hari balik daripada Baitul Maqdis, saya tahu rupa Baitul Maqdis lagu mana. Hak yang seorang lagi kata, macam mana hang boleh pergi semalam? Kita naik kuda yang paling laju, pergi saja sebulan, balik saja sebulan. 2 bulan hang pergi semalam tengah malam, balik sebelum subuh 5 jam. Hak seorang lagi kata, saya baru balik Baitul Maqdis, cerita dekat saya lagu mana rupa Baitul Maqdis, saya boleh habaq. Betul tak betul? Nabi habaq dalam hadis, aku ditajalikan, Allah tajalli, Allah terbitkan hologram depan aku, gambar Masjidil Aqsa. Aku boleh cerita dekat mereka sebiji-sebiji apa yang ada dekat Masjidil Aqsa. Hak orang lain yang mana baru balik, dia kata apa? Betul. Hak dia cerita tu betul. Makna dia pergi sungguh. Sehinggalah arwah Tuan Guru Datuk Aruddin cerita kat kami, ada seorang lelaki, dia Islam dah. Dia mai kat Nabi, dia kata, ya Rasulullah, aku tak ada ragu, tapi dengan 2 syarat, boleh tak tolong aku? Sebab kalau tidak hati serabut.
Nabi kata kat dia, apa dua syarat tu? Allah, Nabi kita ni tuan-tuan, dia lain macam dia punya baik dia. Orang request kecil pun layan. Boleh dengan dua syarat. Nabi kata, apa syarat tu? Dia kata, boleh tak kalau Nabi tolong angkat kaki kanan? Hak Nabi kita pun angkat kaki kanan. Punya nak abang kata layan ni, tak layan dia pun tak apa. Dia ni siapa dia? Kalau bahasa kita ni duk layan nangoi mana ni? Betul tak bahasa kita? Bahasa kita kata ni siapa ni duk main tanya ni apa hang punya masalah? Aku tak layan hang pun tak apa. Tapi nak abang kata Nabi ni, makna Nabi take care semua. Oh, yang ni kita kalah tuan. Hak ni kita kalah. Jangan duk buat champion. Kita kena ikut. Dia kata, boleh tak Nabi angkat kaki kanan? Nabi pun angkat kaki kanan. Okey, syarat pertama dah lepas lah. Syarat kedua, boleh tak Nabi angkat kaki kiri tapi jangan jatuh kaki kanan? Angkat kaki kanan, lepas tu angkat kaki kiri, jangan jatuh kaki kanan, punggah. Mana boleh buat? Nabi kata, aku tak boleh buat lagu tu. Dia kata, kalau hak yang sikit ni nak angkat kaki kanan, lepas tu angkat kaki kiri, rendah ya. Hak tu pun Nabi tak buat lagu mana? Nabi nak pergi Baitul Maqdis. Dia mula main lah. Sebab dia ingat Nabi duduk terbang. Boleh faham? Dia duduk ingat Nabi pergi kira apa jenis zam-zam ala kazam, terbang terus lah. Ni kalau hak takat ni nak angkat kaki kanan, jangan jatuh kaki kiri. Dekat ni je. Pun hang tak boleh buat. Macam mana nak pergi jauh? Oh, Nabi kata, kalau lagu tu aku tak boleh jawab, kena tanya Saidina Abu Bakar, kena tanya Saidina Umar lah. Jahanam pergi jumpa Saidina Umar. Cari pasal. Dia pun peti menduit. Pergi tanya Saidina Umar. Umar. Umar kata, awak cari aku. Saidina Abu Bakar dengan Saidina Umar antara orang yang tak ada dekat situ. Ustaz Badli Shah pun cakap benda yang sama. Saidina Abu Bakar tak ada kat situ. Sebab tu yang dia pergi rumah Saidina Abu Bakar, abang kata ni kan, dia pergi rumah Abu Bakar, dia kata ni awak kecoh sangat ni. Dia kata ni Muhammad cerita dia pergi Baitul Maqdis. Nabi Saidina Abu Bakar tanya, siapa cerita? Siapa lagi Muhammad cerita? Kalau Muhammad lebih daripada tu, aku percaya. Sebab dia tak ada kat situ, faham tak? Dia tak ada kat situ. Kalau dia ada kat situ, dialog dia akan jadi lain. Seorang lagi yang tak ada, Saidina Umar. Hak kawan ni pergi jumpa Saidina Umar. Umar, tadi aku tanya Nabi soalan. Bila aku tanya Nabi soalan, Nabi tak boleh nak jawab. Nabi suruh tanya kat hang jawapan dia. Nampak dah ni pasal dah ni. Dia nak makan punca ni. Saidina Umar kata, apa dia? Cerita kat aku. Dia kata, aku tanya Nabi habaq Nabi pergi Baitul Maqdis, Nabi balik. Nabi pergi Baitul Maqdis, Nabi balik. Malam semalam. Aku tanya Nabi, kalau lagu tu cuba angkat kaki kanan, Nabi angkat. Aku tanya Nabi, cuba angkat kaki kiri, jangan jatuh kaki kanan. Nabi kata dia tak boleh buat. Dia suruh mai tanya hang jawapan. Saidina Umar kata, tunggu saat. Dia masuk dalam terap, dia bawa keluar pedang, zap, dia bagi tengkuk kawan tu, terkulai jatuh kepala, mati. Keluarga dia mai tanya, ni arwah tunggu dia turun cerita kat kami dengar. Saya duduk ada belah kanan dia, duduk tengah ni, kata pai punggah kawan ni pergi jumpa Saidina Umar buat apa? Dalam banyak manusia, dah tahu dah kawan ni orang paling last kita nak jumpa. Pergi jumpa wawai. Keluarga dia mai, kawan kata, Umar, Nabi suruh dia mai tanya jawapan ke hang, bukan duk tala tengkuk, duk suruh hang pergi tebah. Saidina Umar kata, ni kalau Nabi yang pergi Baitul Maqdis balik cerita dekat dia, dia tak percaya. Aku yang tak pergi cerita dia nak percaya. Betul? Itu logik Saidina Umar. Nabi yang pergi Baitul Maqdis cerita balik mai, dia tak percaya. Aku yang tak pergi nak cerita dia nak percaya. Daripada dia murtad, lebih baik aku pancung dia masuk dalam keadaan dia duduk Islam lagi selamat. Sampai jadi lagu tu Isra Mi'raj. Kita baru cerita bulan kena belah ya. Macamlah tak ada benda lain yang boleh dibelah. Banyak orang belah-belah. Betul? Kalau nak ikut dahsyat tu. Kalau saya boleh masuk sikit lagi cerita kat tuan-tuan.
Bila Allah Ta'ala cerita dekat kita pasal belah bulan, salah satu benda yang umat Nabi nak kena dapat tu, kita kena faham satu benda. Nabi dengan masyarakat langit hubungan dia ewan. Hak ni objektif saya malam ni. Saya nak seru semua jemaah Al-Amin yang ada malam ni. Kelemahan kita ialah kita masyarakat bumi tak banyak berhubung dengan masyarakat langit. Zikir kita kurang, amalan kita kurang. Antara doa yang saya nak ajak pada tuan-tuan sikit tadi masa saya nak keluar ialah doa yang dibaca, yang Nabi bagi tahu. Kenapa orang nak keluar rumah tak pernah baca doa ni? Nabi tanya, buka kitab Al-Azkar, Imam An-Nawawi. Apa doa dia? Doa ni tuan-tuan, alhamdulillah, sejak saya amal masa Datuk Badaruddin Najak sampai hari ni tuan-tuan, Allah mudah urusan semua perjalanan. Saya pergi rumah Datuk Badaruddin, pergi jumpa orang alim masuk kawasan dia, pergi duduk sembang. Dia cerita antara benda yang saya ingat. Dia kata, saya ni ustaz teringat hadis Nabi, ada beberapa jenis manusia. Masa dia cerita ni dia teriak dia kata ada beberapa jenis manusia yang lah ni susah nak dapat dah. Antaranya ialah orang yang bila kita tengok muka dia, kita teringat ke Allah Ta'ala. Allah, dia menangis, dia kata. Hak yang kita duk kata, siapa dia lagi? Tok Mufti lah. Kita dah kata dalam hati, hak dia ni tak dah. Dia kata, kita ni tak tahulah siapa dia. Tak ada dah orang yang kita tengok muka dia, teringat Allah Ta'ala. Dia teriak. Kita ni cuba tanya dia soalan. Tu nak tanya sikit lah. Dia, apa pendapat Datuk pasal kahwin dua? Kita nak try, nak tanya, nak dapat, kita nak dapat petunjuk. Orang muda kena ada petunjuk. Datuk senyum, dia kata, macam mana anak nak cakap? Anak pun kahwin satu ya. Dia kata, tapi bijak orang lama ni, dia tahu bila kita tanya, ada benda kita serabut. Dia kata kat kita, ana ada doa nak bagi kat entah boleh hafal. Apa dia? Bismillah ya ala nafsi wa mali wa dini, Allahumma raddini biqada'ika wa barik li fima qudira li hatta la uhibba ta'jila ma akharta wa la ta'khira ma ajjalta. Dia kata lagu tu. Hak kita ni dengar ambuh ingat kita tu Arab apa nak hafal lagu tu. Jahanam tak boleh. Mana boleh. Tapi Tok Mufti dia bijak. Dia kata, tunggu Sat. Alah tulis. Dia tulis mai kat kita, dia suruh kita baca. Masa dia kat depan pintu rumah lah, kita pun duk baca dengan dia. Bismillahi ala nafsi wa mali wa dini Allahumma raddini biqada'ika wa barik li fima qaddira li hatta la uhibba ta'jila ma akharta wala ta'khira ma'ajjalta. Kita pun pergi baca ma'ajjalta, salah ma'ajjalta, dia betul pula ma'ajjalta. Kita pun betul ma'ajjalta. Okey, betul. Hadis yang ke-137 kalau saya tak silap, tuan-tuan tengok dalam kitab Al-Azkar. Tuan-tuan buka hadis tu, kalau tuan-tuan tengok mula-mula terkejut kita. Awak Nabi kata, payah sangat kan nak baca doa ni bila keluar rumah. Nabi kata lagu tu. Payah sungguh. Siapa yang baca dalam ni? Tidak. Payah lah jawab dia. Nabi sebut dalam hadis tu, payah sangat kan nak amalkan doa ni bila keluar rumah. Pasal apa? Tajuk dia bab pada menyatakan bacaan seorang lelaki bila keluar rumah maka akan hilang segala kekusutan dia pada hari itu. Jadi hari ni saya nak share dengan tuan-tuan doa ni. Kita baca sama-sama 3 kali. Tuan-tuan nanti tengok apa nama kitab yang ada doa ni tadi? Kitab apa? 2-3 kerat dia jawab. Hak lain tak berapa jawab. Dia jenis macam Piramli lah no. Ajiz baca bunyi Arab,
Sudin baca bunyi syair, Ramli baca tak bunyi langsung. Apa nama kitab yang ada doa ni tuan-tuan? Aywa, kitab Al-Azkar. Siapa pengarang dia tadi? Dah sebut dia, Imam Imam An-Nawawi. Nanti buka baca lah. Baik, saya baca dengan tuan-tuan. Tuan-tuan cuba lah. Bismillahi ala nafsi wa mali wa dini Allahumma raddini, huruf dad, raddini biqadaika wa barikli fima quddirali hatta la uhibba ta'jila ma akharta wala ta'khira ma ajjalta. Baik, kali ini kita baca hak laju sikit, boleh? Bismillahi ala nafsi wa mali wa dini Allahumma raddini biqadaika wa barikli fima quddirali hatta la uhibba ta'jila ma akharta wala ta'khira ma ajjalta. Last, kita baca lagi sekali. Kita minta mudah-mudahan doa tu hari ni segala benda yang tuan-tuan serabut hilang. Sekali saya kena ceritalah kelebihan yang nantilah. Bismillahi ala nafsi wa mali wa dini. Agak dah. Bila panjang sangat kami tak boleh sampai, Ustaz. Baik, kita baca lagi sekali. Bismillahi ala nafsi wa mali wa dini Allahumma raddini biqadaika wa barik li fima quddira li hatta la uhibba ta'jila ma akharta wala ta'khira ma ajjalta. Okey, ini doa dia. Ya Allah, itu tengok Allahumma, ya Allah. Tak payah saya baca terjemahan. Tuan-tuan, hayatinya Bismillahi ala nafsi, ya Allah, ataupun dengan nama Allah yang memiliki diri aku, harta aku dan agama aku. Yang ni tuan-tuan, saya ajak renung sikit ya. Minta maaf. Dah sebut dah. Renung sikit. Apa dia? Perasan tak dalam doa Nabi, antara benda yang Nabi suruh kita doa, tapi saya minta maaf banyak. Lah ni tak dengar dah orang baca doa ni. Orang dulu baca. Saya rasa orang masjid ni dulu pasti baca. Apa dia? Yang jenis Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din. Ya Allah, aku minta engkau selamatkan agama aku. Lah ni jarang orang baca doa tu. Risau. Sebab agama ni orang boleh goyang. Ramai orang yang murtad. Ada sekali tu, ada seorang tu sepatutnya dia kahwin dengan seorang perempuan ni, dia jaga perempuan ni sebab perempuan ni baru masuk Islam. Tapi sebab dia kahwin, isteri dia sebagai isteri nombor 2, isteri pertama tak tahu bila pecah lubang bergaduh, dia pergi cerai isteri nombor 2, cerai isteri nombor 2, isteri nombor 2 ni diambil dikahwin oleh orang yang beragama lain, isteri perempuan yang tadi Islam dah tukar agama lain dah. Hak ustaz yang bagi masuk perempuan ni agama Islam, dia punya mengamuk lah, ya Allah. Hala, orang keluar agama kita, takkan kita tak risau? Tengok dalam doa ni pun, nak keluar rumah, antara benar yang Allah Nabi suruh kita baca, ya Allah yang memiliki diri aku, harta aku, agama aku. Seolah-olah nak suruh tolong jaga agama saya. Dahsyat Nabi.
Bismillah ala nafsi wa mali wa dini. Allahumma, wahai Allah, yang tadi itulah, yang memiliki diriku, yang memiliki hartaku, yang menjaga agamaku. Wahai Allah, tolong bagi aku redha dengan apa yang engkau telah tetapkan kepada aku, sehingga kan timbul dalam rasa hati aku tak suka benda yang engkau nak cuba lewatkan, aku nak pergi jadi cepat. Benda yang engkau nak cepat, aku tiba-tiba nak pergi jadi lambat. Aku tak mau. Apa yang tetap untuk aku, jadilah untuk aku terus. Itu doa dia. Tuan-tuan, amalkan doa ni tuan-tuan. Setiap kali tuan-tuan keluar rumah, tuan-tuan boleh tanya kawan saya Fazrin yang duk ikut saya berjalan tiap-tiap hari ni, tanya dia, keluar rumah saja naik kereta, Azrin, jom kita baca. InsyaAllah selamat tuan-tuan. Ni antara yang saya nak kongsi. Sebab apa? Hak yang belah bulan kat kita tu, jangan katakan bulan yang jauh tadi tu, sampai ke langit yang ketujuh dia biasa menapak, tapi mulut tak pernah berhenti membaca doa. Apa doa yang selalu Nabi baca? Yang Siti Aisyah kata, aku dengar Nabi baca selalu, kami ingatkan ni benda mentera apa Nabi baca selalu. Apa dia? Ya muqallibal qulub, thabbit qalbi ala dinika wa ta'atik. Itu dia. Jadi saya mengajak tuan-tuan, ibrah malam ini berdasarkan kepada apa yang ada kita cerita pasal Nabi belah bulan, Nabi Isra' Mi'raj. Kita tak ada sembang lagi jarak perjalanan apa semua, tak sembang lagi ni. Awal ni kita nak ajak tuan-tuan ayahanda yang saya raikan sekalian, ibu-ibu yang saya hormati, jom kita kayakan keluarga kita dengan zikir, dengan selawat dan dengan doa.